Bagi umat Islam di Malaysia, kerajaan telah melaksanakan pelbagai usaha terus mempertabatkan Islam. Antaranya, memperkenalkan Indeks Syariah Malaysia sebagai model tadbir urus berasaskan Maqasid Syariah. Malaysia mempunyai pusat percetakan Quran yang kedua terbesar di dunia selepas Arab Saudi. Anggaran kapasiti mencetak 1,000,000 naskah Al-Quran setahun. Dalam bajet 2017, memperkenalkan dasar pendidikan tahfiz negara untuk menyelaraskan pendidikan tahfiz. Kota Jemaah Haji 2017 telah ditingkatkan kepada 30,200 orang berbanding 22,320 orang pada 2013. Di bawah Kerajaan Barisan Nasional, Malaysia telah berkembang dan terkenal sebagai contoh negara Islam yang moden dan progresif. Malaysia menjadi pengantara kepada perjanjian damai yang diusahakan di Filipina dan selatan Thailand. Malaysia juga menghormati kebebasan dan keharmonian agama. RM565 juta peruntukan bagi penyelenggaraan sekolah mubalik di seluruh negara pada tahun 2008 hingga 2015. Menubuhkan hubungan diplomatik dengan Holy See pada bulan Julai 2011. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.